Okay, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Abdullah Baharudin daripada RHD Consultancy. Jadi siapa-siapa yang belum like ataupun follow saya punya Facebook page, boleh follow saya punya Facebook page untuk tahu lebih lanjut tentang pengurusan harta pusaka ataupun syariah asset solution. Jadi insyaAllah petang ni saya masih di Thailand, tapi petang ni cuaca agak redup sejuk sebab apa? Sekarang ni tengah hujan. Sebab apa ya, kalau perasan sekarang ni kat Thailand, cuaca masa biasa tu boleh mencecah ke 30 darjah Celsius. Memang sangat panas. Kalau nak keluar jalan-jalan, nak pergi 7E ke, nak keluar jalan bagaimana, kena standby spek mati hitam ataupun topi. So saya ada beli satu topi tu, datang sini sebab terlampau panas, okay? Sampai saya migraine. Jadi kalau nak datang Thailand, sekarang ni musim panas, hujan panas macam tu lah. Okay, baiklah, saya fokus kepada kita punya tajuk hari ini adalah masalah utama dalam pengurusan harta. Jadi malam semalam saya dah kongsi beberapa poin secara ringkas. Okey, iaitu 3 poin. Yang pertama ialah kos. Yang kedua adalah masa yang sangat panjang. Dan yang ketiga adalah muafakat. Jadi petang ni saya nak kongsi poin yang pertama adalah tentang kos. Jadi ramai di kalangan ahli waris ni, okey, bila dah berlaku je kematian, okey, bila dah berlaku kematian, mengikut Akta Probate, saya ulang balik, mengikut Akta Probate 1959, bila seseorang tu meninggal dunia, mati, tiga benda ni tak boleh buat. Harta itu tak boleh ditadbir, harta itu tak boleh dijual beli, dan harta itu tak boleh dipindah milik. Jadi mana kata beku lah. Jadi waris boleh buat apa-apa tak kat harta tu? Tak boleh. Sebab apa? Beku. Sama ada akaun simpanan, pelaburan, rumah, tanah, kereta, motor, semua basikal dibekukan. Siapa yang bekukan? Bank lah. Okey. Jadi macam mana kita nak cairkan harta tu? Sebab apa? Bila dah berlaku kematian, isteri, anak-anak, cucu dan sebagainya mengharapkan duit tadi tu. Betul tak? Setuju ataupun tak? Si mati dah mati dah, memang dah matilah, tak boleh buat apa. Tapi yang hidup ni untuk teruskan kehidupan, mereka mengharapkan duit-duit yang tadi yang beku tu. Tapi untuk mencairkan harta tersebut, kena melalui proses. Baiklah, di mana proses tu? Proses tu banyaklah sebenarnya, proses ni banyak, okey. Tapi bukan saya nak cerita proses tu. Apa yang saya nak tekankan adalah dalam proses tu, okey, sebelum tu untuk mengurus harta ni, jadi ahli waris ni, di kalangan ahli waris ni dia kena pelantik satu pentadbir. Pentadbir, nama dia pentadbir. Pentadbir ni tugas dia adalah untuk urus harta tu lah. Contoh adik lelaki ada 3 orang, abang sulung tadi dia kena jadi pentadbir ke atas harta tersebut. Jadi nak tak nak, abang sulung ni kenalah, kena urus tadbir harta tadi, cairkan sampailah diberi mengikut faraid ataupun bagi sama rata lah. Okey, saya nak kaitkan dengan kos. Okey, bila dah proses nak minta asset listing dan sebagainya, pergi amanah raya. Kalau harta lebih daripada 2 juta, pergi ke amanah raya. Kalau harta kurang daripada 2 juta, pergi ke pejabat pusaka kecil, okey, pejabat tanah. Jadi untuk pergi ke amanah raya saja dah kos, maksudnya kos minyak. Okey, kos minyak, kos tambang, LRT, komuter dan sebagainya. Dan untuk minta asset listing pun dah keluarkan kos. Kemudian kalau ahli waris ni nak guna firma guaman pun kena keluarkan kos. Sedangkan kalau nak buka file pun, saya difahamkan kalau buka file kes pun paling kurang pun RM 3,000 ringgit. Jadi untuk lebih detail berapa sebenarnya ahli waris ni untuk keluarkan kos untuk pengurusan harta ni, untuk syaikan harta ni, ahli waris kena keluarkan sekurang-kurangnya 5% daripada jumlah harta yang terkumpul, jumlah aset yang terkumpul ni. Okey, saya ambil contoh jumlah si mati terkumpul dalam RM 2 juta ringgit. Jadi RM 2 juta ringgit daripada 5% tadi tu, 5% daripada RM 2 juta ringgit adalah RM 100,000 ringgit. Jadi rasa-rasalah kita sebagai anak sulung, anak lelaki, okey, ada tak RM100,000 tu untuk proses pencairan harta tadi tu? Kalau ada, alhamdulillah lah. Ni cerita dia kalau tak ada, itu belum masuk masa tau. Itu belum masuk masa komitmen kita dan sebagainya. Kita sentuh pasal kos sahaja.
Kos saja contoh tadi saya ambil satu figure ni RM2 juta ringgit. Contoh ayah kita dulu ada tanah, ada rumah sewa banyak kat, ada kat Melaka, ada kat Kedah, ada kat Selangor dan sebagainya. Dan total aset tadi tu RM2 juta ringgit. Okey. 5% daripada 2 juta ringgit adalah 100,000 ringgit. Jadi abang sulung tadi tu, anak yang menjadi pentadbir tadi tu kena keluar RM 100,000 ringgit untuk proses. Tuan-tuan dan puan-puan rasa berbaloi ke macam ahli waris kita kena ahli waris perlu keluarkan sebahagian duit mereka, bukan sedikit banyak, untuk proses pencairan harta. Saya percaya waris-waris kat luar sana semua mengharapkan duit yang beku tu, duit si mati tadi yang beku tu, untuk dimanfaatkan untuk sewa rumah, untuk kelangsungan hidup dan sebagainya. Jadi kami di Arashidin Call Sentency membantu tuan-tuan dan puan-puan di luar sana urus harta. Kita create satu aset di bawah IFSA, di mana bila berlaku sahaja kematian, duit ni yang akan paling cepat sampai kepada ahli waris. Jadi siapa-siapa yang nak tahu, siapa-siapa yang nak ingin tahu lebih lanjut tentang asset solution ni, syariah asset solution yang kami bawakan ni daripada Rashidin Consultancy, boleh hubungi saya 016-601-9814. Ok, saya minta maaf banyak atas kekurangan dalam penyampaian saya hari ni, petang ni. Jadi itu sahaja daripada saya, Abdullah Baharudin, daripada Rashidin Consultancy. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.